adalah anjuran bersama KLSCCI dan Nanyang Siangpao dengan sokongan Jabatan Perpaduan dan Integrasi Nasional ataupun Perpaduan serta Gabungan Dewan Perniagaan dan Perindustrian China ataupun ACCCIM. Anugerah My Hero diperkenalkan bagi mengiktiraf para penyumbang negara yang telah menabur bakti dalam memupuk semangat perpaduan antara kaum demi membina bangsa dan negara kita yang tercinta.